Tumpuan berita malam ini. MBKS dan Persatuan Autistik Kuching lanca Awesome Park, taman inklusif untuk kanak-kanak autistik. 13 wakil Sarawak sertai program sukan atlet khas di Berlin. Sarawak perlu lebih ramai doktor veterina bertauliah, Dr Stephen Rudy. Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Alfairis Jemurin. Majlis Bandaraya Kucing Selatan MBKS dengan kerjasama Persatuan Autistik Kucing telah melancarkan Awesome Park iaitu sebuah taman permainan inklusif khas untuk kanak-kanak autistik dan keluarga. Timbalan Premier Sarawak Datuk Amal Prof. Dr. Sim Kui Hian berkata pendekatan pembinaan taman ini bertujuan membawa kanak-kanak autistik bergaul dalam masyarakat selain menjadi terapi untuk komuniti. Uh, these are the people that who will get left behind. But we want to bring not only just a government doing something, but we want the community to be aware of it, and so that together, no matter how little or how small you do something, it make a difference to them. Katanya ketika ditemui pemberita selepas majlis perasmian Awesome Park di Pekarangan MBKS di sini pada Khamis. Menteri Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak itu turut menyentuh tentang stigma masyarakat terhadap isu kesihatan mental dan autisma yang masih menebal dan menyeru agar pendekatan lama itu ditinggalkan demi kemajuan masyarakat yang lebih terbuka dan inklusif selari dengan matlamat strategi pembangunan pasca Covid-19 PCDS 2030. Jelasnya isu ini turut dikaitkan dengan stigma masyarakat yang masih memandang kesihatan mental secara negatif. No, but now, ah uh the, all these mental health and all those things are part of as we move forwards to a, a developed uh, uh, what I call uh, World Bank classified as a high income we need to take care of all those who left behind this is what uh, is about Sementara itu Datuk Bandar MBKS Datuk Wee Hong Seng menjelaskan Idea untuk taman ini tercetus tahun lalu apabila pihak MBKS merancang untuk memohon pembiayaan bagi taman permainan kanak-kanak. Jelasnya ia bukan hanya untuk kegunaan kanak-kanak autistik tetapi juga sebagai platform kesedaran untuk masyarakat umum yang sering mengunjungi taman tersebut setiap hari. Looking at the overall, you know, the numbers will tell you that awareness is needed. Alright, so this park is not only here just to let autistic children play, but there are a lot of people who are using this park every day, every morning, every evening. So this will be part of the awareness campaign for them. Justru beliau menyeru masyarakat agar turut serta menyumbang dalam usaha-usaha MBKS dan NGO berkaitan autisma terutamanya dalam menjayakan projek-projek masa depan yang mensasarkan pembinaan lebih banyak taman inklusif seperti itu. Ramai 13 wakil Sarawak terdiri daripada atlet para, jurulatih dan pegawai sokongan akan menyertai program German Sarawak Special Athlete Sportsman yang berlangsung di Berlin, Jerman dari 16 hingga 25 Jun ini. Menurut Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti, Datuk Sri Fatimah Abdullah, penyertaan tersebut merupakan satu peluang kolaborasi antarabangsa membabitkan sesi latihan, pertandingan serta taklimat teknikal bersama pakar Paralimpik Jerman. Delegasi diketuai Presiden Persatuan Sukan dan Rekreasi Orang Kurang Upaya Negeri Sarawak, Pesron, Matthew Chin Hiong Choi dan turut disertai atlet seperti Richard Gani Jam, Sigan, pemenang pingat emas para Subma 2018, 2022 dan 2024 serta Nur Fahani Kudus, pelajar UITM yang merangkul pingat gangsa di IPC Grand Prix India baru-baru ini. Jelasnya antara tokoh penting yang akan mereka temui ialah Ralph Polo, Ketua Paralimpik Brandenburg yang telah membantu atlet Jerman meraih lebih 20 pingat emas di peringkat antarabangsa termasuk Paralimpik Rio, Tokyo dan Paris. Tambah beliau, program tersebut juga akan melibatkan sesi bimbingan bersama pakar pemakanan, psikologi, sukan serta lawatan ke fasiliti latihan bertaraf dunia di Jerman. So uh, kita doakan semoga um, mereka ini nanti semua urusan perjalanan dan juga latihan pertandingan dan juga uh, mendapat cakimat uh, uh, yes dan melihat kemudahan dan merasa sendiri kemudahan kemudahan yang uh, di yang ada di Germany which is one of the best yeah? one of the best in the world untuk para games ini. Jadi kita berharap mereka akan mendapat sebanyak-banyak manfaat dan yang kita mahu juga nanti ialah balik daripada situ yang dapat diterjemahkan dari segi penambahbaikan prestasi yang sedia ada, ya, kalau dah cemerlang, cemerlang lagi dengan uh, peluang yang telah mereka dapati melalui exposure, training, short-term uh, Uh, short training and competition di uh, Berlin, Germany ini. Sarawak berdepan keperluan mendesak untuk menambah bilangan doktor veterina bertauliah bagi menangani isu jangkitan dan penyakit ternakan yang boleh menjejaskan komoditi serta keselamatan makanan negeri ini. Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom berkata, walaupun ternakan di Sarawak masih bebas daripada penyakit seperti penyakit kaki dan mulut FMD, jumlah doktor veterinar yang amat rendah di negeri ini boleh mengundang risiko pada masa hadapan. We have only 15 vet in Sarawak. <laughs> Saya pergi Brazil, dia ada 4,000 vet. Dengan 15. Katanya semasa lawatan kerja ke kompleks penyembelihan halal di sini pada Khamis. Mengulas isu kekurangan tenaga profesional dalam bidang tersebut, beliau berkata kerajaan Sarawak kini merancang untuk membangunkan sebuah institut latihan veterina dan perubatan sendiri di Semenggok. So, bear with us. We we plan to have our own veterinary school at Messen di sini di Semenggor. Tambah beliau langkah ini bukan sahaja bertujuan menambah bilangan tenaga pakar dalam industri ternakan tetapi juga untuk melahirkan lebih ramai profesional tempatan yang dapat menyumbang secara langsung kepada pembangunan sektor makanan dan komoditi negeri. Uh, Soal jangka pendek ya? kita terpaksa mengambil daripada Indonesia, daripada apa nama ni, ya, Semenanjung yeah, yeah. sebagainya. Di, di Malaysia pun tak cukup. Uh, hanya di uh, UPM, sekarang di Kelantan. Itu pun it's very expensive to have vet. Ah. Eh. Saya doktor murah sikit lah. Ada vet mahal. So uh, this is the thing that uh, we have to... The moment we have here at least 50 a year, we can be sure that we can have a better... Turut hadir dalam lawatan tersebut ialah Timbalan Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Martin Ben, Pengurusi SEDC Tan Sri Dato' Amar Dr. Abdul Aziz Datuk Hussein, Pengurus Besar SDC Dato' Abdul Hadi Dato' Abdul Kadir serta tetamu kehormat yang lain. Kerajaan Sarawak meletakkan sasaran untuk mengeluarkan 60000 ekor lembu menjelang tahun 2030 sebagai langkah penting dalam meningkatkan tahap sara diri bekalan SSL wilayah ini dan membina rantaian bekalan daging yang mampan. Menteri Industri Makanan Komuniti dan Pembangunan Wilayah Sarawak Datuk Sri Dr Stephen Rundi Utom berkata, sasaran tersebut bukan hanya simbolik tetapi disokong oleh pelbagai pelaburan strategik termasuk ladang ternakan di dalam dan luar negara. Pusat feedlot serta usaha integrasi pertanian bersama pemain industri tempatan. Our target is to at least uh, by 2030, we can produce 60,000 heads of cattle, uh, and then uh, that is about 25% of SSL. And uh, we are going to the right direction, and uh, we have, I see, have a farm in uh, Rosewood in Northern Australia, and also Camel Plant and we have a feedlot in Kalambungan and also another few uh, integrated farming with the oil pump. Sakra is also producing, having you now 3,500 heads and so on. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita sempena lawatan ke kompleks penyembelihan halal di sini pada Khamis. Menurut beliau, SSL Sarawak kini telah meningkat daripada 13% kepada 16%. Satu petunjuk jelas bahawa pendekatan jangka panjang mula membuahkan hasil. Namun untuk terus maju, beliau menegaskan pentingnya membina rantaian bekalan yang lengkap merangkumi pengeluaran huluan, pemprosesan hiliran dan akses pasaran. The reason why we are having problem in terms of our progress in agriculture is that because we have not a complete supply chain. Meaning we ask people to plan something, they But problem be the market and so on. Dalam usaha sama, Datuk Sri Stephen Rudi Uturut mendedahkan Sarawak juga akan mengeluarkan keju mozzarella tempatan menjelang hujung tahun di mana kedua-dua produk ini bukan sahaja memenuhi keperluan tempatan tetapi juga disasar untuk pasaran ekspor. Berhubung dengan bekalan lembu sempena Hari Raya Korban pada hujung minggu ini, beliau memberi jaminan bahawa bekalan setakat ini adalah mencukupi. Pembinaan jalan dari Sarike ke Tanjung Mani serta jambatan Batang Rajang telah memberi impak besar kepada pembangunan ekonomi di kawasan Sarike dan Meradong, selain menarik kedatangan lebih ramai pengunjung. Timbalan Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam merangkap Ahli Parlimen Sarike, Datuk Sri Huang Tiong Si berkata, jalan yang telah dirasmikan oleh Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri, Dr. Abang Abdul Rahman Zahari, Tun Datuk Abang Openg pada Mei lalu telah merancakkan pembangunan setempat secara keseluruhan. Katanya, prasarana ini dapat dinikmati rakyat di Sarike hari ini hasil kepimpinan Premier Sarawak yang bersifat inklusif dengan menekankan pembangunan di kawasan luar bandar agar seiring dengan kemajuan di bandar. Justru, beliau merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada kepimpinan Premier Sarawak atas komitmen beliau dalam merancangkan pembangunan kawasan Sarike. Beliau berkata demikian dalam ucapannya semasa menghadiri upacara menaikkan bendera parti SUPP sempena sambutan ulang tahun ke-66 Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP Cawangan Sarike di Pusat Hikmat Wakil Rakyat N45 Repok pada Rabu. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Repok itu turut menzahirkan penghargaan kepada semua ahli parti atas sokongan dan kepercayaan yang berterusan sejak beliau mula berhikmat sebagai wakil rakyat. Majlis dimulakan dengan kehadiran para ahli parti dan ketibaan Datuk Sri Huang disusuli nyanyian lagu parti serta upacara menaikkan bendera SUPP. Ia diteruskan dengan ucapan Datuk Sri Huang pemotongan kek ulang tahun sempena sambutan ke-66 tahun penubuhan parti dan diakhiri dengan laungan semangat saati sebanyak tiga kali dalam suasana penuh semangat. Karnival Kesihatan Pandu Puteri 2025 Anjuran Persatuan Pandu Puteri Malaysia PPPM Cawangan Sarawak akan diadakan pada 24 Ogos ini bertempat di Pekarangan Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS bermula dari jam 6.30 pagi hingga 12.30 hari. Yang dipertua PPPM Sarawak Datuk Dayang Morlia Datuk Awang Daud berkata karnival ini bukan sekadar memupuk kesedaran masyarakat terhadap kepentingan penjagaan kesihatan malah menjadi platform memperkasakan remaja wanita melalui penglibatan dalam aktiviti positif dan pembangunan kendiri. untuk uh, perkara-perkara yang berkaitan dengan keputusan Pertama Menteri Sarawak. Ya? Biar demikian dalam sidang media di sini pada Kamis. Tambah Datuk Dayang Moliah Carnival yang dijangka menghimpunkan lebih seribu peserta itu akan menampilkan pelbagai aktiviti menarik seperti senam zumba, larian 3km fun run, cabutan bertuah, saringan kesihatan percuma, kempen derma darah serta gerai jualan makanan, minuman dan produk berkaitan kesihatan. Majlis ini akan dijaga di dapat disempurnakan oleh Yang Berhormat Dato' Amar Haji Awang Tengah Adi Hassan, Timbalan Timur Sarawak, Turut dijangka hadir ialah Timbalan Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Sebastian Ting Chiu Yu serta Datuk Bandar MBKS, Datuk Wee Hong Seng. Orang ramai yang berminat boleh mendapatkan tiket promosi awal Early Bird sehingga 30 Jun 2025 dengan harga serendah RM15 bagi pakej asas. Sementara itu, paket premium ditawarkan pada harga RM30 seorang, RM55 berdua, RM78 bertiga dan RM100 berempat yang merangkumi baucer tunai RM20, penyertaan cabutan bertuah, sijil penyertaan digital, cenderahati, sesi Zumba dan saringan kesihatan percuma. Sekian Buletin UKAS bersama saya Alfairis Jumurin. Sila like, share dan follow semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Mengakhiri Buletin UKAS dengan paparan lawatan kerja ke kompleks penyembelihan halal di Siburan pada Khamis. Hashtag saluran informasi rakyat. Salam UKAS.